tambahan kepada pemain yang perlu kita bawa masuk. Sebab kalau Indonesia pun kita tengok mereka dah plan tu pun mereka dah tahu dah seperti macam kelayakan World Cup itu mereka dah susun dah perlu bawa masuk. Kalau tak bawa takkan sampai ke tahap macam tu dia boleh bawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi di channel ini. Ya, sejak awal pertengahan Desember 2024, wira-wiri di medsos maupun media-media negara tetangga tentang pemain-pemain keturunan yang katanya akan dinaturalisasi dan memperkuat timnas Malaysia. Tak tanggung-tanggung, rumornya adalah pemain-pemain grade A yang merumput di klub-klub Eropa yang katanya akan memperkuat timnas Malaysia. Kan 6 pemain warisan grade A bakal memperkuatkan Harimau Malaya ke pentas Asia. Apa cerita pula ni? Berita baik buat skuad kebangsaan Harimau Malaya. Persatuan Bola Sepak Malaysia mengumumkan proses mendapatkan kerakyatan Malaysia bagi 4 pemain warisan baru sedang menunggu kelulusan daripada kerajaan Malaysia. Oh, apa benda ni, weh? Kali ni guys, bukan 1 atau 2. Kita ada 6 hingga 7 orang pemain warisan yang sah ada dalam Malaysia sedang tunggu pasport saja. Makin power lah Malaysia lepas ni. Sebab ada 4 pemain warisan yang akan join skuad Harimau Malaya tau. Namun hingga adanya Presiden Asosiasi Sepak Bola yang baru dan memasuki pertengahan bulan Februari 2025, belum satu pun wajah-wajah pemain keturunan yang diperkenalkan ke publik. Hal itu yang membuat fans sebelah mulai bertanda tanya akan usaha untuk merekrut pemain-pemain keturunan yang akan mengenakan jersey Harimau Malaya. Belum tahu pemain, macam mana dah bising. Sampai sekarang 7 player tu masih jihad. Masih usaha, baiknya dah terima kewarganegaraan baru speak. Sampai hari ini saya belum tahu nama-nama player warisan tu. Daripada tarikh 15 Disember 2024 sampai sekarang. Kita tengok apa kesudahannya, negara lain dah ke depan tetapi kita masih terkial-kial. Bila diumumkan, siapa pemain-pemain tu, tapi TMJ dah bagi hint. Pemain warisan Malaysia 8 orang tu bermain di Liga Utama Eropah Selatan. Dah sebulan ulang benda sama, slow betul. Hal berpuluh tahun settle only beberapa bulan, macam kartun FAM dulu. Rumors 24 jam, satu pemain tak datang-datang, katanya Eropah Selatan. Jangan beria sangat, tunggu dulu, malu macam-macam sebelum ni baru tahu kena bahan. Aku dok tunggu pemain warisan ni. TMJ dan FAM cakap besar J, sampai hari ini tak satu pun pemain warisan dari Eropah Selatan datang kat Malaysia. Belum tahu pemain macam mana dah bising. Sampai bila nak musim ni? Ya, sebelumnya pandit-pandit sepak bola negara tetangga pernah membahas proses naturalisasi Indonesia dan mereka bandingkan dengan negaranya. Sosok yang mereka sorot adalah sang Ketua Umum PSSI Erick Thohir. Erick Thohir ni semakin menjadi-jadi. Kejap gambar dengan orang ni, kejap gambar dengan orang ni. Semua ni main. Saya kadang-kadang saya jealous sangat tengok Indonesia ni. Erick Thohir ni semakin menjadi-jadi. Kejap gambar dengan orang ni, kejap gambar dengan orang ni. Semua ni main. Kan? Tapi di sana untuk menaikkan bola sepak mereka dalam kedudukan yang lebih baik, kita tak payah ambil orang lain, kita ambil Indonesia aja. Okay, saya ingat lagi pada pertemuan dengan Duli Yang Mulia Tengku Mahkota Johor. Tuanku ada berkata titah tu dia kata Fizal, you tengok, you kena alert ya. Indonesia will come. Erick Thohir tengah buat kau-kau. Betul. Jadi kita ni kadang-kadang yalah, Kelana Jaya pun kena tengok juga kan, sebab apa yang duk buat kerja ni netizen. Post Pak Long ni ada di sini, mak dia di ni, depa pun carilah. Sehari tak jadi. Benda-benda macam ni kan, kita nampak kita santai sikitlah kan. Dari segi rekrutmen lah, kena ada orang yang betul-betul scouting yang pergi tengok tu. Dan dia ikut corak apa yang head coach nak. Bukan netizen nenek moyang itu semua dah tak jadi. Dan tak level mana dia main kan. So benda ni sangat penting. Macam yang Thohir buat, tengok dia scouting sampai ke Belanda. Dan pemain tu memang main di first team. Bukan biasa-biasa. Bukan division 4. So ini yang kita perlukan, scouting yang betul-betul check betul-betul. Recruitment lah penting. Pandangan ni mungkin pandangan jangan salahkan saya pula, ni pandangan.
Saya rasa FM boleh sebenarnya melantik Asmoi Bakiri ke. Tak, ini cakap betul ni. Ex player. Betul. Okey. Untuk scouting. Okey, nama dia sekian-sekian ni. Duk ada di mana? Okey. Hantar pi tengok betul-betul. Pi check betul-betul. Maksudnya hari tu pi duduk sana 2 minggu okey settle. Betul. Mak dia orang Padang Serai, kahwin dengan ni, semua clear. Ni tak, kita selalu buat. Ni ada ni seorang ni. Check. Player ni nak main, tiba-tiba tak boleh. Tak check pula rules dengan FIFA. Benda-benda macam ni. Satu lagi persoalan, ada orang yang tak akan setuju. Apa pula pemain kita nak tak mana? Ini tambahan kepada pemain yang perlu kita bawa masuk. Sebab kalau Indonesia pun, kita tengok mereka dah plan tu pun, mereka dah tahu dah, seperti macam kelayakan World Cup itu, mereka dah susun dah perlu bawa masuk. Kalau tak bawa, takkan sampai ke tahap macam tu dia boleh bawa. Okay, last daripada saya, Datuk. Sekarang ni trend kalau kita tengok, semua nak panggil pemain warisan di luar untuk join. Pendapat Datuk sendiri, adakah ia bagus untuk jaga pendek ataupun menutup ruang untuk pemain lokal pula? Kalau kita bandingkan sekarang antara pasukan Indonesia dan pasukan negara kita, ya, kalau kita nampak pemain warisan mereka bermain di luar. Mereka bermain dengan pasukan-pasukan kelab yang lebih baik di negara mereka, di mana bermain di kelab maupun Division 2 di negara Eropah. Itu merupakan satu liga yang cukup kompetitif dan mereka bermain dengan pemain-pemain yang berkualiti. Sebaliknya di negara kita hanya mendapati pemain warisan yang bermain di negara kita. Jadi adakah itu membantu? Bagi saya, kita harus fikirkan untuk mengambil pemain warisan tidak salah, ya, tetapi kita ingin pemain-pemain warisan ini berkelacana di negara luar, bermain dengan kelab-kelab yang bermutu dalam liga-liga yang bola sepak di Indonesia sekarang sangat berubah kerana Erick Thohir. Erick Thohir adalah pengurus atau yang mengendalikan saham Inter Milan. Jadi beliau punya networking di seluruh dunia cukup bagus, dan cara beliau bekerja ini akan sangat teruji lah bila mengendali PSSI dengan mengendali Inter Milan adalah dua hal yang berbeda. Community dalam PSSI bisa boleh bekerjasama dengan dia lah. Ada Ratu Tisha juga. Ratu Tisha dan Erick Thohir ini akan membuat perubahan yang besar. Ya, memang tidak mudah untuk menjadikan seseorang pemain di Eropa untuk membela suatu negara, apalagi dalam kompetisi-kompetisi yang tidak terkenal di kawasan lain. Ada banyak hal yang akan mereka pertimbangkan. Tidak hanya sekedar memiliki garis keturunan dari suatu negara, namun yang terutama jaminan dan masa depannya dalam dunia sepak bola. Dan diketahui negara tetangga ini beberapa kali terkena prank dari salah satu situs pencari bakat yang mengklaim beberapa pemain di Eropa yang katanya memiliki garis keturunan Malaysia. Namun pada akhirnya ada yang menolak, dan ada juga yang mengaku tidak memiliki keterkaitan keturunan sama sekali dengan negara tetangga ini. Oke, terima kasih sudah menonton video ini hingga usai.